Berkuat kuasa 7 September ini, Malaysia menyekat kemasukan pemegang pas jangka masa panjang membabitkan warga negara Indonesia, Filipina dan India. Sekatan itu tegas Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berikutan peningkatan mendadak kes positif COVID-19 yang direkodkan di negara berkenaan sejak kebelakangan ini. Ujar beliau, keputusan itu dibuat dalam mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP atas nasihat Kementerian Kesihatan KKM di Putrajaya siang tadi. Dato' Sri Ismail menjelaskan sekatan merangkumi 6 kategori, iaitu pemaustatin tetap PR, Pas Program Malaysia Rumah Keduaku MM2H dan ekspatriat semua kategori termasuk Pas Lawatan Profesional PVP. Turut dalam senarai, Pas Resident, pasangan kepada warga negara Malaysia dan pelajar warga negara berkenaan. 6 kategori yang dulunya kita longgarkan, sekarang kita perketatkan semula. Walaupun negara-negara lain kita masih lagi membuat kajian. Seperti yang disebutkan oleh Kementerian Kesihatan, apabila tiba musim sejuk nanti, kemungkinan besar berlaku peningkatan. Berlaku peningkatan COVID positif di negara-negara yang mengalami musim sejuk. Jadi perkara ini kita sedang perhatikan dan jika berlaku kenaikan yang mendadak, maka mungkin kita akan mengeluarkan perintah yang sama.